Qala bersabda Rasul, ikra inda manamika qul ya ayyuhal kafirun wa inna fa innaha bara'atun minasyirki. Ujar Nabi, aku memberikan amalan aja. Handak guring baca surah qul ya ayyuhal kafirun. Handak guring baca surah qul ya ayyuhal kafirun sampai habis. Faedahnya apa? Selamat daripada menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengamalkan itu terhindar daripada syirik, daripada menyekutukan Allah. Nah, jadi ini merupakan satu amaliyah yang perlu kita perhatikan dan kita amalkan. Jangan lupa tonton, subscribe, like and share. Qala bersabda Rasul, ikra inda manamika qul ya ayyuhal kafirun wa inna fa innaha bara'atun minasyirki. Ujar Nabi, aku memberikan amalan aja. Handak guring baca surah qul ya ayyuhal kafirun. Handak guring baca surah qul ya ayyuhal kafirun sampai habis. Faedahnya apa? Selamat daripada menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengamalkan itu terhindar daripada syirik, daripada menyekutukan Allah. Nah, jadi ini merupakan satu amaliyah yang perlu kita perhatikan dan kita amalkan.